Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Ucapan saya pada malam ini ialah langkah untuk berjaya. Berjaya adalah satu benda yang boleh katakan semua orang impikan. Siapakah dalam bilik ini rasa diri dia sudah berjaya? Belum. Belum? Ahli belum cukup. Ahli belum cukup. It's a continuous process. Hey, cakap bahasa Melayu. Proses yang berterusan. Berjaya berterusan. Adakah kita sedar bahawa mungkin kita telah mencapai apa yang kita idamkan? Itu adalah satu kejayaan. Kerana kejayaan bagi setiap individu adalah berbeza-beza. Ada orang merasakan dirinya berjaya apabila dia telah membuka satu perniagaan untuk dirinya sendiri. Ada orang berjaya apabila dia dapat naik pangkat. Ada orang mungkin yang bujang tu berjaya apabila dia sudah berkahwin. Jadi definisi kejayaan ini berbeza-beza, tetapi secara umumnya kejayaan adalah apabila kita bebas daripada suatu masalah ataupun suatu cabaran dengan tercapainya suatu yang kita hajati. Itu adalah kejayaan. Kerana ini adalah satu benda yang kita idam-idamkan, maka saya akan memberi beberapa langkah mudah bagaimanakah kita boleh mencapai kejayaan bagi diri kita. Kerana bagi diri masing-masing adalah berbeza-beza. Pertamanya, untuk kita berjaya, kita perlu mempunyai impian. Kita perlu bermimpi untuk berjaya. Kalau kita nak berniaga, kita perlu bermimpi bagaimanakah diri kita dalam menjalankan perniagaan yang kita idam-idaman. Kerana dalam untuk kita berjaya ialah satu benda yang kita kegembiraan bagi kita. Kita perlu meletakkan diri kita di satu situasi yang mana kita berjaya, barulah kita boleh mencapai kejayaan itu. Langkah pertama, kita meletakkan diri kita bermimpi. Tapi jangan kita bermimpi macam Mat Jenin. Kerana Mat Jenin, impian beliau berhenti di tahap itu saja. Beliau hanya berangan-angannya. Kita perlukan langkah kedua, iaitu meyakinkan diri kita bahawa kita mampu mencapai kejayaan ini. Bagaimanakah kita melakukannya? Bagaimanakah kita meyakinkan diri kita supaya diri kita percaya yang kita mampu mencapai kejayaan ini? Pertama, kita boleh lakukan dengan mendapatkan ilmu. Sebagai contoh, kita berniaga tadi, kita belajar bagaimana berniaga. Cari asas-asas berniaga supaya kita tahu macam mana nak memulakan, menjalankan dan meneruskan perniagaan kita sampai kita mencapai kejayaan. Kita juga untuk mendapat kepercayaan diri sendiri ini, kita juga boleh bergaul dengan orang yang telah berjaya. Kalau yang berniaga, kita bergaul dengan orang yang berjaya dalam perniagaan. Jangan sekali-kali kita bergaul dengan orang yang gagal. Ya. Kerana ia akan memberi impak negatif kepada usaha untuk kita mencapai kejayaan kita. Orang yang gagal ini selalunya akan mengeluh, akan menceritakan benda yang tidak baik. Maka kita akan terbantut langkah kita untuk mencapai kejayaan kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Langkah ketiga yang perlu ada untuk kita mencapai kejayaan kita, kita perlu mencabar diri kita supaya kita untuk mencapai kepada kejayaan ini. Kita jangan takut pada kegagalan. Kerana kita ini mempunyai satu sikap negatif yang selalu membantutkan apa-apa kita punya perjuangan, iaitu kita takut gagal. Anggaplah gagal itu sebagai permulaan kepada langkah yang seterusnya. Kita lihat contoh yang terbaik, Thomas Edison yang mencipta lampu. Beliau banyak kali, hingga 1,000 kali gagal dalam usaha beliau mencipta lampu yang bagi kita sekarang ni amat mudah. Usahanya yang ke 1,001 kali, yang terakhir itu baru beliau berjaya
mencipta lampu elektrik. Kerana apa beliau tidak takut gagal? Kerana bagi beliau, setiap kegagalan beliau adalah satu perkara yang beliau rasakan yang beliau sepatutnya tidak lakukan. Jadi beliau teruskan uji kaji yang seterusnya sehinggalah beliau berjaya mencipta lampu. 1100 kali percubaan baru beliau berjaya. Ini menunjukkan beliau mencabar diri beliau, melakukannya bersungguh-sungguh, tidak takut pada kegagalan. Dan langkah keempat dalam usaha kita untuk mencapai kejayaan ini, kita tidak boleh tidur. Tadi saya katakan kita bermimpi untuk mencapai kejayaan. Sekarang kita perlu bangun, bangkit dari mimpi kita. Kita perlu berusaha. Yang nak berniaga, kita perlu mulakan perniagaan kita. Langkah pertama, cari modal. Cari premis perniagaan yang kedai yang mana kita nak lakukan perniagaan kita. Usaha adalah amat penting. Seperti saya ceritakan tadi, Mat Jenin, beliau berangan-angan tapi usaha beliau terbantut hanya di atas pokok. Beliau tidak meneruskan cita-cita beliau, langkah-langkah beliau untuk mencapai kejayaan. Jika Mat Jenin bangun dari mimpinya, pasti Mat Jenin adalah orang yang ternama, orang yang kaya, yang kita kenali bukan hanya berangan-angan, tapi beliau adalah tokoh perniagaan atau tokoh usahawan yang berjaya pada masa dahulu, dan nama beliau akan dikenang hingga hari ini. Jadi, jika kita mempunyai cita-cita, jika kita mempunyai impian untuk berjaya, ayuh mulakan langkah kita. Kita bermimpi, kita cari impian kita, kemudian kita yakinkan diri kita yang kita mampu berjaya. Kemudian kita cabar diri kita, dan langkah terakhir kita usaha. Kita bangun dari mimpi tadi, kita berusaha untuk mencapai kejayaan. Pasti dengan langkah-langkah mudah tadi, kita mampu mencapai kejayaan yang kita impikan. Sekian terima kasih.